So, kita nak rasa mana dulu, Farah? I think tengah panas, tengah panas menggelegak tau, Farah. Bau, angle cantik. Macam ni, sekejap. Kasih. Ni saya sotong supaya kita boleh gunting. Dia sotong ni, dia macam ni. Maknanya sotong ni kita ambil supaya macam tak panjang kita potong. Tapi kalau macam kita tak boleh nak potong, kita potong kau. This is asam pedas kupang. Okay, I tak pernah rasa. Okay, this idea, when you go to Western restaurant, when you order, you punya mussels garlic cream. Kan kadang you order garlic cream mussels. You makan dengan apa? Dengan roti. So why not? Kita permata Nusantara, we change to asam pedas. Semua suka aja bling-bling. How often you see chef jacket dengan bling-bling? Tak perasan ke? I sibuk tengok sambal, I lupa tu bling-bling. Bling-bling. Jadi kalau I hilang kat hutan, orang rescue ranger senang nak cari. Apa khabar semua? Saya kini berada di Mochuri dan banyak pengalaman kisah seram selalu dikaitkan dengan Mochuri, tempat simpan mayat. Saya akan tinggalkan kamera, awak tengok. Masya Allah. Jom makan eh. Okay. Sebelum makan kita kena ambil air cuci tangan macam orang kahwin. Wow. Ini sos apa, Fizawo? Ini sos... Kenapa aku senyum ni? Asal? Tak ada. Pukul 10 pagi kau makan shallot. Mana tak tersenyum? Senyum lebar, Mak Ngah. Tengok, tak ada. 11. 10.50 lah. Okey, mana yang jual banyak? Saya nak ke sana belakang. Handsome boy. Makan ni tak sempat dah nak toleh tengok isteri. Asyik macam bila nak habis ni. Okeylah, kita nak sambung makan Bizarro. Alhamdulillah. So anyway, terima kasih pada yang sudi subscribe. Jangan lupa tekan butang subscribe. Boleh follow, subscribe ke channel Fizao. InsyaAllah kita nak capai ke 50,000 subscriber. Belumnya. Belum habis lagi. Sabar. Ada lagi? Ada lagi. Oh, ada lah. Wah. Asam pedas. Asam pedas. Jadi, kita nak clear table. Lepas tu kita kawalkan asam pedas. Malaysian style. Jom. Oh. Alhamdulillah.
Assalamualaikum, apa khabar? Baik, alhamdulillah. Oh, orang sebelah pun makan lah. Eh, berapa harga you beli tu? Semua berapa harga? Ini berapa? Hah? Ini pun dari sini. Boleh tutup kamera? Kejap. Boleh, boleh tunjuk? Tutup kamera kejap? Boleh? Ya? Kejap je. $8 orang sebelah. Ada ikan. You ada apa lauk, Pak? Udang, ikan, daging. Ha. You beli ikan, daging, udang. Tiga macam lauk, eh? Not bad, eh? Kita ciplak abang tu punya. Tunjuk. Sebab saya tengok, eh, nampak macam sedap tau. Ting kau mesti dekat sampai ke depan. Eh. Ha. Eh, apa sebab ni? Ini. Ting-tong. Dia kata dia lepas ting-tong dengan suara Ryan Sufian yang datang. Bocor. Ha, tengok. Lambatlah your staff datang. Kena disiplin lah. Ha, ni dia staff dia lambat datang ni. Look at this staff. This kind of staff eh. You nak kena disiplin tau dah. You nak kena disiplin. Kalau ayu, ayu memang dah. Ini baik-baik ya. What kind of discipline is this? I kena press bell dua kali. Ah, tak boleh macam gini. I tak boleh. Belum tekan di rumah kamu already. Okay. Tu kan dia aku tekan baru nak sampai. Barilah. It's very bad. Cari papa. Okay, that's great. Cari. Sebab. Sedap. Anak bilang Kak B ya, sedap. Ya. Ha? Kak B. Tu. Kat sana tu. Eh, abang tu dah ambil makan cepatnya. Aku baru nak. Kak B. Sedap gila. Sedap. Daging dia lembut. Ah, macam gini baru manja-manja. Macam gini. Kak B. Ambil gambar. Nanti kita ambil gambar. Nanti kita datang balik kita nak order lagi banyak. Okey, terima kasih. Sedap. The one and the design. Oh. Nampak PR kuat. It's so rich. How is it, adik? Seven. There's a beef slice. You can see. Nampak tak? I makan the beef slice. Dia ada dekat sini. Beef ball juga kat sini. Chew. Chew the beef ball slowly. That was my turn. Adik, ya, abang is right. Assistant. Ma, I haven't done it. I'm not done eating chicken. Oh, no chicken part. Yeah, you're right. Okay, abang eat noodle first. How's the noodle? Okay, adik, come. Adik, ada stand. No, it's okay. Come. I'm running our batch. Okay, this one recording. 4K60. Recording. Test, ada. Test. Hey, test. 1, 2, ada. Dia try suara dia. Test. I look, test mic 1, 2, 3, 4. How was it? Was it sauna? Not the sauna. So, dia buat bagel. Ya? Dia buat bagel. Dia bukan goreng. Bukan goreng-goreng. Eh? Adik, this is easy for you to share with us. Memang tak aku punya priority. Okay, this is easy to share with us. I love this tudung size. Dia tak sengaja. Dia terclip dengan mic. So, I have to bring it down, but I couldn't. So, dengan mic. Oh, it's just nice. Dah set, eh? Dah. Go. Tak boleh. Konon-konon lah. You love the French toast. Oh, I love the French toast. I do. Yeah, the French toast is really good. Okay, let's get one French toast. All right. And also highly recommended sebab I dah beli dia macam suka. But next time, you should try the kacang put. Yep, dalgona sedap candy. Gila. What's your dalgona? The ice of dalgona. It's coffee. Dalgona candy ice latte. It's really good. We get two dalgona. Oh. I think I have mango lemonade. Aku dekat sini kan, I'm like very what do I get? Oh, so this one just leave it there? Or do we mix it? When we eat? You need to mix, yeah. When you eat, you mix up. Yeah. Baru sedap. Yeah, so hot then nice. I see. Okay, aku to the front, eh? Yes. Besok. Hari ni punya pizza O ada engagement. Pecahkan telur. Ini kulit pisang. Pisang yang itu dia goreng sampai gini. Dia rendam dengan tepung. Saya tak tahu. So, dia punya chef Nan. Oh. Kalau nampak orang, murah cik.
Dia marah. Woi. Marah mercik eh. Ha, mercik. So dia buka hari Selasa sampai hari Rabu. Selasa, dia buka hari-hari. Hari buka. Kecuali Jumaat Isnin. Dengan Isnin. Jumaat sebab kedai Isha Kadir Pub ada banyak sangat tempahan dari orang-orang masjid sebab sedap sangat. Hari Isnin pula adalah hari rehat Puan Hamidah kita dengan Cik Ismail. Cik Ismail bunyi kat situ Cik Ismail eh. Apa khabar Cik Ismail? Ni kedua suami isteri ni. Punya kedai ni. Jadi telah pun dari pagi tadi bakar, siapkan gentang, siapkan tepung semua eh. So kita nak beli boleh sekarang. Ya, boleh boleh. Okey. Boleh. I love nasi goreng kambing Jakarta. I love it so much. And it's only available dekat Jakarta aje. So I nak try whether it reminds me of Jakarta. Bismillah. I love it. Pedas. Ya. Yep. Pedas. This is my favorite nasi goreng now. Memang rezeki lah jumpa hari ni, Masya Allah. Tada! Let's take a selfie. Okay, terima kasih. Thank you so much. I hope that all your friends will come down here and finish everything. To all our vendors here, ibu doakan semoga semua business success. Amin. Dan kita di sini untuk memberi sesuatu yang terbaik untuk semua kita punya pelanggan-pelanggan juadah-juadah yang sedap-sedap, insyaAllah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Thank you, ibu. Thank you so much. Thank you. Ini dia kerja Ibrahim. Thank you, masyaAllah. Juadah-juadah ni akan dihidangkan oleh ibu sendiri. Semua makanan, about 20 of the dishes. And we also have Western and Malay food. And I'll be cooking for everybody yang datang berbuka puasa nanti, insyaAllah. So this will be on this weekend. Yeah. This weekend, okay? Yeah. This weekend, 8, 9, 10. Yeah. 8, 9, 10. Okay. 7, 8, 9, 10. 7, 8, 9, 10. April. So datang ramai-ramai. Ibu masak. Mau masak eh? For all four days. I want you to come too. Please, my invitation. Please come. On me. Oh, can I? Ada nama ibu sini eh? Eh, aku minta nombor telefon. Asking for too much, but we'll try. You sit beside ayah, Ayan. Ayah sit inside. Come. You sit beside ayah. Come. See, you like ibu. You sit next to ibu. Of course, I like ibu. You cannot. You want to sit beside ibu, is it? Changing spot. Okay. Okay, itu dia. Air dia tu, air. Ni air apa? Ya, ya, apa? Sengaja nak out of frame, kau tengok. See here lah, bisa ayah. Yesterday you promise ayah something. Now you like this. How? Jadi how to become best friend? Come on, you belong what's your favorite turtle? Is it my ayah, my ibu, Abang Lawson or me? My favorite character. Oh, character. Ah, character. So let I know who's the favorite character in Pizza O. No, I mean the people that subscribe. Yeah lah. Oh, the people that subscribe to us. So pilih lah. Korang suka Ayan ke? Ayan ke? On the side note, pilih lah dia. Nanti dia baca, dia tengok nama dia, dia bahagia sikit. Yeah. Lupa type lah. Hayan. Pasangan awak untuk siapa? Doesn't matter. Udah Hayan. Babe, this is really good. Bunyi horn lah. And then Bibum Best, ala-ala dekat Bangkok. Tepi road. Ya. Tak ada. The term is nice, ala-ala Bangkok. Sebab Bangkok kadang-kadang pun makan tepi road. Tepi road, haa. And thanks, shout out to our children hari ni. They're really sitting still kat depan kita. Masya Allah, ya kenyang lah, babe. Kan? Ya, apa tak kenyang? Empat klipot, tak kenyang nasi. Okay, hari ni kita makan simple, nasi dengan telur. Okay, guys? Yeah. Nasi, telur, air. Air bikin kuah. Air bikin kuah. Kita percaya bahawa ini healthy. Padahal deep fried ni, ha. Okay, satu rolling. Ni saya bagi makan. Ni tak timbal eh. Wow. Saya bagi free. Terima kasih Cik Mail. Eh? Cik Mail. Semoga rezeki bertambah Cik Mail. Betul. Memang setiap akan bertambah. Alhamdulillah. Masya-Allah. Orang lain tak ada buah durian, saya ada.
Kalau orang cari kena cium air, tanya dia. Nama orang siapa? Hey, duduk lah, betul. Oh, ha, betul, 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 eh. Duduklah, apa diri makan ni? Astaghfirullahalazim. Oh, asal. Sini, cepat sikit. Satu teh tarik, akak minta dua air tadi, eh. Sebab akak ni insan lemah. Kopi tarik satu, kopi tarik kurang manis. Dengan asam boy. Oh, ada asam boy, eh. Okey dah. Asam boy tak ada. Dah lah, ni tunggungkan udang. Alah, Kak Wali adik. Benar-benar rajuk, nak emosional. Kita semua dah ada air. Air seorang yang ada dua air. Tapi tetap, aku dah ada dua air tapi aku tengok air orang. Kak Lin dengan sangat baik telah pun mendermakan sedikit dan sedekahkan sendiri air ketarik dia. Itu ketarik dia. Ketarik nampak menggeramkan. Dia punya buih lah. Tengok ni. Dalam satu lagi episod, rancangan. Kita bagi air. Tuan, satu hitam. Apa-apa orang selah. Apa dia? Satu hitam. Ah, dia lumpur. Sedap tak rasa dia? Not bad ya. Not bad ke sedap? Sedap. Nama Anu. Aku panggil sama hari buat sebelah. Let's try this, okay? I kasih demonstration how to walk around Arab Street while eating ice cream, okay? Tentunya. Wah, cantik baju tu. Kak, tu baju kak? Ah, baju. Hmm, macam tu. Tapi because, sebenarnya, apa ni ice cream dia? Oh, nice. Okay, kakak, let's go. Kecoh betul lah rekod anak-anak ni. Kini, penat lah rekod anak ni. Sini, come here. Eh, why you put mine with ice cream? Gaduh dengan anak. Gaduh. Gaduh dengan anak pasal waffle. Outsiders masuk. Okay. Lempus masuk. Lempus, eh? Teknik memaskingkan oyster. Banyak yang bersama ini. Ikut dulu. Wasabi dia kan. Ha. Terus masuk hidung wasabi, nampak? Pedas. Ini dia adalah klasik Indomie. Kedai macam air, jenis yang kulitnya tipis, pakai tangan, pakai suruh garpu. Anak puji ya, dia punya petai. Petai dia fresh lah. Petai dia betul fresh. Makan. Rangup. Oh. Best lah. Okey. Eh, Rizal. Oh, makan sama merah ya. Orang dah habis makan. Shoot dah habis. Ha? Makan makan lagi. Tak nampak. Ui. Ini meriah eh. Meriah. Kalau ni pedas, berani makan. Ke berani nyanyi? Ayah. Nyanyi sikit lagu Sheila Majid. Anya dan Jakarta. Kari popia goreng. Ten. Rumbas dia terus. Boleh order kari pap. Awak boleh cakap mungkin. Uncle, you wait first. Mungkin awak tak ada rumbas pun. Awak cakap, Uncle, you wait. I buy kari pap. Kami dah kari pap. Macam tu. Tak ada? Malam ni ada. Dah habis eh? Habis tengah apa? Soto aja. Tengah soto dengan nasi. Nak bihun nasi. Boleh lah. Satu. Soto. Soto bihun eh. Chef. Tak ada. Orang lagi ah. Aku ada lagi. Boleh. Orang lagi ah. Okey, all. Main je sebenarnya. Maknanya dia memang betul lapar. Isteri, kalau orang order lagi sekali, dia kan ini dia tak puas. So guys, anti tu di sebalik mas tersenyum macam like. Macam mana lagi? Aziz, anti.
Yes. And don't forget to always press the subscribe button and then follow us and then share and comment and like. And before the video ends, and subscribe for more. The other side, the other phone.